Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah izin dan kurnianya juga kita dapat berkumpul pada pagi ini, dikurniakan kesihatan dan kemudahan untuk kita sama-sama berkumpul menunaikan tanggungjawab hadir sebagai perwakilan di Perhimpunan Agung Hati Pribumi Bersatu Malaysia yang kita kasihi ini. Syukur Alhamdulillah kita dapat melaksanakan tanggungjawab yang paling penting dan yang paling signifikan. Kita dapat rasakan hari ini daripada kata-kata yang diungkapkan oleh para jurucakap yang mewakili negeri-negeri. Kita dapat rasakan keikhlasan sesama kita. Kita tidak kekok, kita tidak canggung nak mengatakan kelemahan diri kita sendiri. Tuan-tuan, puan-puan, para perwakilan yang saya muliakan, moga-moga dirahmati Allah sekalian. Hari ini juga kita lihat begitu ramai di kalangan para perwakilan kita. Daripada pagi kita berkumpul dengan begitu ramai, tetapi pada sebelah petang kita terpaksa menjalankan tanggungjawab masing-masing di dalam kawasan-kawasan yang kini dilanda banjir. Kita sahut saranan yang berhormat Tan Sri Presiden dalam ucapan-ucapan tasar beliau pagi tadi. Kala negara sedang dilanda musibah banjir, rakyat sedang dalam kesusahan dan amat mengharapkan bantuan. Pimpinan Bersatulah yang mula-mula datang mengulurkan bantuan. Alhamdulillah. Malah pada 3 hari tadi, saya sendiri selaku Menteri Belia dan Sukan telah pun melancarkan pasukan sukarelawan daripada seluruh negara, daripada kalangan belia, untuk kita kerahkan ke semua kawasan-kawasan yang dilanda musibah banjir untuk membantu mereka yang memerlukan. Dan usaha ini juga kita lakukan bersama dengan pasukan daripada Armada dan juga daripada Sri Kandi. Tahniah kita ucapkan kepada Armada dan Sri Kandi yang mula-mula menyahut seruan untuk membantu mereka yang memerlukan. Para perwakilan hadirin hadirat yang saya muliakan sekalian, apa sebenarnya yang lebih penting yang perlu kita lakukan pada Perhimpunan Agung kita ialah untuk menjadikan ianya sebagai rentak pemula kepada kebangkitan sebenar parti kita. Medan untuk membina kesuburan, kemesraan dan kasih sayang sesama kita. Medan ini juga menjadi tekad dan deru semangat kita kepada Tan Sri Presiden untuk kita bangkit dalam pilihan raya umum yang akan datang. Untuk kita berjaya di dalam apa-apa juga pertempuran di dalam pilihan raya yang akan datang, perkara yang paling utama yang perlu kita berikan adalah pengorbanan. Dan untuk kita berkorban, tuan-tuan dan puan-puan, saya fikir ada satu pemimpin yang perlu kita contohi untuk kita dapat semangat pengorbanan itu. Pemimpin itu tidak lain tidak bukan Presiden kita sendiri yang berhormat Tan Sri Muhyiddin Negeri Hasim. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini Alhamdulillah kita berkumpul dalam satu dewan yang serba luas. Nak berjalan, nak pergi ke tandas pun lenguh kaki. Nak tengok kawan dari hujung tak memang tak kenal. Begitu mewah kita berhimpun, Alhamdulillah. Dan sebenarnya kejayaan kita sampai ke sini hari ini tak lain tak bukan datangnya daripada pengorbanan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Saya berada di dalam Parti Pribumi Bersatu Malaysia ini sejak hari mula ianya didaftarkan. Ramai yang tak tahu logo kita ini datangnya daripada siapa? Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kita nyanyi lagu perjuangan kita, tuan-tuan tahu tak siapa yang cipta? Anak beliau sendiri. Liriknya dibuat oleh Tan Sri Muhyiddin bersama-sama dengan keluarga beliau.
Setiap satu perkara di dalam parti kita ini bermula di pejabat beliau, pejabat kecil beliau di Damansara. Begitulah bermulanya Parti Pembimbing Bersatu Malaysia ini yang datang daripada pengorbanan beliau untuk melawan kemungkaran, melawan kleptokrat di dalam negara kita. Alhamdulillah, saya yang dahulu seorang macai, tukang susun kursi di dalam mesyuarat-mesyuarat dalam parti lama saya dulu, tukang panjat pokok, naik bendera, hasil perjuangan daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin menubuhkan sebuah parti melawan kemungkaran, cuba membawa sesuatu yang baik untuk negara kita, berjaya. Saya berjaya menjadi seorang ahli parlimen, juga memenangi sebagai ahli aduan undangan negeri. Datangnya dari mana? Daripada pengorbanan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Datang daripada bijaksana Peja. Jauh sekali tuan-tuan dan puan-puan. Begitu juga dengan ramai rakan kita. Hari ini dah jadi ketua bahagian, dah jadi ahli majlis daerah, ahli majlis perbandaran, ahli majlis bandaraya, ahli Dewan Undangan Negeri, menteri, timbalan menteri, ahli majlis pimpinan tertinggi. Datangnya dari mana tuan-tuan dan puan-puan? Bukankahnya datang daripada semangat pengorbanan seorang pemimpin Melayu unggul di negara kita? Bila kita dah sampai di tempat dan kedudukan kita pada hari ini, daripada apa yang diperkatakan oleh akar umbi sendiri, daripada jurucakap yang mewakili negeri-negeri, saya dengar dengan penuh teliti. Ceritanya tak ada jauh berbeza. Antara perkara yang nak disebut, disampaikan adalah masalah-masalah yang kita hadapi. Kita nampak rating, kalau cakap dari segi rating, kalau sebut nama Tan Sri Muhyiddin Yassin, sebut nama Abah, rating kat sini. Bila sebut Perikatan Nasional, bawah sikit daripada nama Tan Sri Muhyiddin Yassin. Bila sebut nama Parti Pembimbing Bersatu Malaysia, jauh bawah sikit lagi. Jadi, jelas rakyat menerima kepimpinan presiden kita. Kita patut bersyukur. Tetapi kita di bawah, nampak parti kita macam suam-suam. Datang dari mana? Daripada kata-kata jurucakap kita sendiri. Datangnya tak lain dari, tak bukan daripada sikap kita yang suka berbalah sesama sendiri. Kalau kita tengok daripada pemilihan bahagian-bahagian tahun sudah dan juga dalam persidangan-persidangan bahagian tahun ini, apa dia perkara-perkara yang perlu jawatan kuasa perusahaan lakukan? Tak lain tak bukan nak menyelesaikan masalah perbalahan, percakaran di peringkat akar umbi. Di sini kita dengar para menteri semua kalau turun padang mesti datang jumpa ketua bahagian. Mesti turun jumpa ketua armada, ketua serikandi bahagian. Mesti turun ke cawangan-cawangan. Saya setuju 100%. Wajib. Wajib kami yang duduk di kursi pentas empuk ingat, sedar diri kita ni datang asalnya dari mana. Setuju 100%. Dalam masa yang sama, para pemimpin bahagian, berhentilah bergaduh. Jangan pecat orang suka-suka hati. Kuasa yang datang ini sekejap sahaja Allah pinjamkan pada kita. Bukannya boleh jawatan kita ni bawa ke mati. Menteri Belia dan Sukan penggal ni saja dah 3 orang tuan-tuan dan puan-puan. Malu kita. Jadi jangan lagi kita nak tukar ketua serikandi suka-suka. Ketua serikandi nak pecat sekuasa bahagian suka-suka. Ketua armada pun nak buat mesyuarat suam-suam kuku. Stop that. Hentikan. Kalau kita boleh hentikan perkara itu, insya-Allah kita boleh selesaikan semua
masalah-masalah yang tuan-tuan para jurucakap katakan dalam persidangan kita pada hari ini. Satu perkara yang saya nak sentuh adalah berkenaan dengan keahlian. Banyak timbul masalah, katakan kita yang dah ada sistem yang baru, kita perlu dapatkan pula IC dan sebagainya, banyak masalah. InsyaAllah, walaupun saya nak katakan di sini, di dalam pimpinan kita hari ini, saya kagum dan memberi setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Setiausaha Agong Yang Berhormat Dato' Sri Hamzah Zainuddin. Beliaulah yang memperkenalkan kita dengan sistem dan pembaruan banyak yang dibawa kepada parti kita. Namun, akan diperbaiki lagi. Dan hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, ada sedikit hikmahnya juga dari apa yang berlaku. Dato' Rafiq kita, Naib Presiden, selaku pengerusi keahlian, hari ini dia dah macam saya dulu, free time banyak. Banyak hari masa yang terluang, maka dia dah setuju minta saya sampaikan kepada semua perwakilan. Beliau committed untuk memastikan segala masalah berkenaan dengan keahlian akan beliau selesaikan di dalam pilihan raya yang akan datang. Sebelum sampai pilihan raya tahun hadapan, KPI kita setiap pusat daerah mengundi mesti ada cawangan sekurang-kurangnya. Boleh Rafiq? Kalau Rafiq setuju, Rafiq berdiri bagi komitmen kepada semua. Nampak? Rafiq dah setuju. Kita semua bagi sokongan kepada beliau, pastikan. Dan cawangan mesti kita buka. Kita bercakap dalam WhatsApp group, kita ada WhatsApp group. Ketua Armada bahagian ada, Ketua Sikami bahagian ada WhatsApp group, Ketua-ketua bahagian ada WhatsApp group. Apa yang kita bincang? Kita bincang tentang masalah menteri-menteri, masalah timbalan menteri, masalah negara dan sebagainya. Tetapi bila kita cek, kita periksa, bahagian kita sendiri ada dua cawangan. Ada tiga cawangan. Bila mesyuarat, yang layak bermesyuarat, cukup quorum dan sebagainya, dua daripada tiga. Jadi jangan kita malukan diri kita sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Dalam masa yang sama juga, saya ingin menyebut bahawa pasca, belum lagi pasca pandemik, sebenarnya kita masih berada di dalam pandemik. Usaha yang dibuat oleh Yang Berhormat Dato' Sri Presiden melalui Majlis Pemilihan Negara sedang langsung dengan baik, insyaAllah. Saya doakan agar segalanya dipermudahkan. Namun, oleh kerana kita sekarang ini dah boleh berkumpul-kumpul, kita dah boleh melancarkan program dan sebagainya. Satu lagi komitmen yang perlu saya nak beri sampaikan kepada semua para perwakilan daripada Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Razie Jidin selaku pengerusi jawatankuasa latihan, kita akan menambahkan lagi kursus-kursus latihan buat semua ahli-ahli kita, bukan ahli-ahli saja, termasuk ahli-ahli majlis pimpinan tertinggi, ketua-ketua bahagian, ketua-ketua serikandi bahagian, ketua-ketua armada bahagian. Biar kita tahu apakah tanggungjawab kita, bagaimana kita nak melaksanakan tugas kita, faham tentang ilmu-ilmu pilihan raya yang perlu ada untuk kita hadapi rakyat tak berapa lama lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, saya dengar juga di kalangan jurucakap ada juga menyebut tentang kami ini rakan-rakan ada dalam 10 orang daripada Parti Kumpulan Bersatu Malaysia ini yang berada di dalam kabinet. Kononnya kami tidak melantik pegawai-pegawai daripada kalangan bersatu dan sebagainya. Saya nak sampaikan, cek yang betul. Saya punya pejabat tu, kalau tak ada ahli bersatu, saya rasa tak dapat pun jadi pegawai saya. Itu saya. Begitu juga dengan rakan-rakan yang lain. Sebenarnya saya rasa kalau yang tak tepat tu janganlah kita sensasikan sangat. InsyaAllah saya lihat rakan-rakan yang dalam kepimpinan bersatu ini, yang berada di dalam kabinet, saya dapati di dalam mesyuarat kabinet, di dalam apa juga tindakan mereka di dalam kementerian masing-masing,
begitu menitikberatkan segala setiap perkara yang dibawa oleh Tan Sri Presiden dan Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Tak pernah kami lari daripada asas perjuangan parti ini. Kita tetap akan melawan kemungkaran. Kita akan tetap melawan salahguna kuasa. Kita akan tetap memastikan agar agama, bangsa dan tanah air kita ini terjaga dengan baiknya. Tak apa, tak nak tepuk pun tak apa. Tapi itu kenyataan yang sebenarnya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak ucapkan tahniah kepada Sri Kandi Armada yang semua telah berjaya menyelesaikan persidangan. Dan saya nak katakanlah, di dalam kita beraktiviti, kita nak mencari fardu, nak menunaikan fardu kifayah, kita nak cari pahala, nak bawa bekalan ke akhirat, kita berlawan berjuang di dalam melalui wadah perjuangan Parti Pribumi Bersatu Malaysia ini. Kita kena faham siapakah musuh kita. Musuh kita, tuan-tuan dan puan-puan, adalah salah laku, perbuatan penyelewengan, perbuatan rasuah yang merosakkan pembinaan peradaban. Musuh kita adalah rasuah dan salah guna kuasa yang menghancurkan kepribadian dan membundurkan negara kita. Musuh kita apa dia, tuan-tuan dan puan-puan? Musuh kita adalah keegoan, kesombongan dan ketamakan. Musuh kita adalah mereka yang memusuhi agama kita. Musuh kita adalah mereka yang memusuhi cara hidup kita. Jadi sesama kita, ahli majlis pimpinan tertinggi bukan musuh kita. Para menteri daripada Bersatu bukan musuh kita. Ketua-ketua bahagian bukan musuh kita. Bekas ketua bahagian adalah saudara kita. Ketua Sri Kandi adalah keluarga kita. Ketua Armada keluarga kita. Seluruh jawatankuasa adalah pasukan kita. Seluruh ahli-ahli adalah warga kita. Pendukung iltizam dalam wadah perjuangan demi agama, bangsa dan tanah air kita. Parti kita adalah parti yang memimpin perubahan, kata Tan Sri Presiden. Parti kita adalah parti yang berintegriti dan kita memberi fokus kepada prihatin rakyat. Dan janganlah sesekali kita biarkan kleptokrat kembali. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai bit akhir dalam ucapan saya ini, dengan semangat yang ditampilkan oleh seluruh kepimpinan, dengan gempita sokongan seluruh perwakilan, dengan tekad dan iltizam tinggi yang Perhimpunan Agung Tahunan telah tunjukkan, saya kira sebulat suara kita semua telah bersetuju, maruah dan masa depan Bersatu akan sama-sama kita pertahankan. Tuan-tuan dan puan-puan, masanya akan tiba, saudara-saudari. Detik masanya akan tiba, genderang politik akan berdentum kembali. Marilah kita persiapkan diri kita. Kita perkukuhkan jiwa kita. Kita perkasakan usaha kita. Kita perteguhkan jiwa perjuangan kita. Mati ikan kerana umpan, mati sahaya kerana budi. Perangai politik tepungnya ia mahu, kuihnya pun ia mahu. Takut haloba menjadi petaka, Bersatu bergerak atas landasan. Tempayan penuh tidak berkocak airnya, ibarat sakit sama mengadu, luka sama menanggung. Parti Bersatu akan bangkit menawan kembali hati rakyat. Tangkas serang pahlawan Melayu, langkah diatur menusuk lawan. Pingkas berjuang Parti Bersatu, pantang undur apa pun dugaan. Ampun dan maaf daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.